PAS mengeluarkan surat kepada bekas naib presidennya Dato' Hussam Musa untuk tampil ke Dewan Harian PAS Pusat 24 November ini. Setiausaha agungnya Dato' Taqiyuddin Hassan berkata Hussam perlu memberi penjelasan berhubung beberapa kenyataan beliau yang dibuat kepada umum sebelum ini. Supaya beliau appear ataupun hadir di depan Dewan Harian PAS pada 24 hari bulan 11 ini, hari Selasa depan ini, supaya dia boleh memberikan penjelasan kepada Dewan Harian. Kalau sekiranya dia rasa Presiden adalah pihak yang berkepentingan, mungkin tanpa kehadiran Presiden, dia boleh bagi keterangan di hadapan Dewan Harian. Yang ada lagi timbalan Presiden, naib Presiden yang tidak terlibat, dia boleh beri pandangan. Taqiyuddin berkata demikian di lobi Parlimen pada Khamis. Malah katanya Hussam boleh tampil dengan membawa bukti-bukti kepada Dewan Harian PAS bagi menyokong segala kenyataan yang dibuat. Beliau yang merupakan ahli Parlimen Kota Baru turut menegaskan PAS kekal dengan pendirian bahawa tidak membenarkan apa-apa perdebatan ataupun perbincangan isu dalaman parti dibawa keluar. Katanya isu seperti usaha menggabungkan PAS dan UMNO di Selangor merupakan isu dalaman dan tidak harus diperdebatkan. Kepada rakan-rakan pimpinan